Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Nastaghfiruhu nastahdihi wa natubu ilaihi wa natawakkalu alaihi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa huwal muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan murshidan wa la hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zuhrina wa maulana Muhammadin Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa tamassaka bi sunnatihi wa jahada fi sabilillah ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil azim. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha sadaqallahul azim. Wa qala nabiyuna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa fi mali zakatun hatta yahula alaihi al-haul. Atau kama qala sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian rahimakumullah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'd, pertama bersama kita mengambil sedikit kesempatan yang diberikan Allah SWT kepada kita pada tengah hari ini untuk kita sama-sama memanjatkan setinggi pujian dan syukur kepada-Nya yang telah memberi kita kesempatan untuk menunaikan solat pada Zuhur berjemaah. Dan seperti mana yang sedia kita maklumi, pada setiap hari Selasa kuliah Zuhur kita akan membicarakan isi kandungan kitab Fiqh Manhaji jilid 2 yang berkaitan dengan fiqh zakat, puasa dan haji. Dan kita masih lagi dalam bab nisab, syarat dan apa yang wajib padanya, iaitu pada tajuk syarat wajib pada nisab zakat emas dan perak ialah cukup haul. Apabila sempurna nisab emas dan perak berdasarkan apa yang telah dijelaskan, maka kewajipan berzakat dikenakan apabila berlalunya pemilikan selama satu haul qamari. Ini setahun hijrah, di mana sepanjang tahun tersebut harta dimiliki tidak kurang jumlahnya daripada kadar minima tersebut. Dalilnya hadis riwayat Abu Daud, laisa fi mali zakatun hatta yahula alaihi al-haul. Atau kama qala Rasulullah sallam, mafhumnya tidak wajib zakat pada harta sehinggalah ia berlalu ke atas satu haul, iaitu berlaku pemilikannya selama satu tahun qamariyah. Juga berdasarkan hadis Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah kami sebutkan sewaktu membincangkan nisab bagi zakat an-naqdain, iaitu emas dan perak. Jadi salah satu syarat wajib ialah cukup haul. Haul ni ialah tempoh masa. Tempoh masa yang kita sandarkan kepada satu tahun qamariyah, satu tahun hijriyah. Maknanya Muharram sampai Zulhijjah, bukan Januari sampai Disember. Itu tahun Syamsiyah. Kalau tahun Qamariyah, Muharram sampai Muharram sampai Zulhijjah. Kalau tahun Syamsiyah, Januari sampai Disember. Yang kita pakai, yang setahu saya, yang haul yang diguna pakai dalam sistem pengurusan zakat kita di Malaysia ni ialah tahun Syamsiyah, iaitu Januari sampai Disember. Dan kaedah itu diterima pakai kerana ia sudah mencakupi setahun qamariyah. Kalau setahun, kalau Januari sampai sampai Disember tu 360 hari 5 hari atau 366 hari kalau tahun 4. Tapi tahun qamari 360 hari. Dia dah mencakupi dah. Maka dipakai. Dan urusan-urusan kewangan semasa menggunakan tahun Masihi, tidak menggunakan tahun hijrah. Bayar gaji pun guna bulan Masihi, tetap guna bulan hijrah.
Kita tak guna Muharram. Dalam jadual ada Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, tak ada. Kita guna Januari, Februari, Mac sampailah ke Disember. Jadi sistem pengurusan zakat kita mengambil tahun Syamsiah sebagai sistem takwim yang dikira dalam haul. Maknanya kalau setahun tu kata Januari, Disember tu dah cukup setahun. Kira macam tu. Potongan zakat berjadual pun tuan-tuan menggunakan tahun Syamsiah, menggunakan Januari sampai ke Disember tak guna pun, Muharram, Safar, Rabiul Awal tak guna. Sebab selit ganji kita pun menggunakan tahun Syamsiah, Januari, Februari sampailah ke Disember. Potongan zakat berjadual kita pun begitu. Jadi di situ jelas bahawa haul itu tidak menggunakan tahun Qamariyah. Haul kita di sini menggunakan tahun Syamsiyah. Berdasarkan sini dia kata sepanjang tahun tersebut harta milik itu kurang jumlah daripada kadar minimum tersebut. Kita simpan duit bulan Januari 10,000 sampai dia dah naik keluar masuk. Disember, hujung Disember pun sama 10,000. Contoh, maka wajib dikeluarkan zakat. Katalah emas kita pun begini. Masa bulan Januari kita pegang 100 gram misalan kata, contoh 96, katalah 96 gram ataupun 1 gram pun nanti hujung tahun pun sama tak 1 gram tak, tak berkurang, tak sama nilai dia, maka waktu itu kita kira yang hujung tahun. Jangan kira awal tahun, kira hujung tahun. Hujung tahun tengok dah jual, tinggal 1 gram je, mana boleh, tak sampai nisab dia, maka tak wajib dikeluarkan zakat. Macam juga zakat simpanan bank kita kan, bulan Januari ada 20,000, bulan Disember anak masuk universiti lah, inilah itulah, tinggal 500, mana boleh nak keluar zakat kan? Sebab dah surut, dah tak sampai haul tapi tak sampai nisab. Jadi tak boleh nak bayar, melainkan sekiranya kita membuat potongan zakat berjadual dari simpanan, itu lain, itu tak sama. Dia dah kira dah, daripada itu kita dah potong siap. Macam tuan-tuan buat potongan zakat berjadual melalui sip gaji, kan, walaupun berlakunya potongan-potongan tertentu yang menyebabkan gaji bersih kita berubah misalan, tapi kita dah buat potongan zakat berjadual, kan, potong juga. Cumanya di situ kita boleh menyemak semula kelayakan potongan zakat berjadual kerana kita punya bersih sudah berubah. Kita boleh buat semakan balik kalau sama ada bertambah ataupun berkurang. Dia ada formula dia. Ada formula dia. So kita cuma bawa slip saja ke Baitul Mal, ke pusat zakat, mereka akan kira berapa agak-agak sebulan kena potong. Dia akan masuk dalam slip sebelah kanan tu, PZB dia bagi. Tuan-tuan ke mana masa di pusat zakat Negeri Sembilan tu kan, ada potong PZB ujung tu sebelah kanan tu, PZB sekian, RM10, RM20, RM5. Kita dah pergi ke pusat zakat tu, kita dah serah slip tu, dia akan kira. Dia ada formula dia. Sama juga di sini pun begitu. Jadi macam zakat emas tadi macam tu lah, kan? Melainkan kalau kita dapat potongan simpanan emas tu, kita dapat potongan berjadual, itu dah lain. Walaupun kita jual tinggal alah sebentuk cincin ni, mana cukup misalnya kata, tak sampai nisab, haul sampai nisab tak sampai. Sebab kita dah potong daripada awal, maka tetap dikira, cuma kita boleh semak semula. Mana tahun depan tak bayar lah, sebab kita punya meh pun tinggal sebentuk cincin rotan ni. Emas kita semua kita dah pakai, dah jualkan. Misalnya kita dah tukar dalam bentuk lain, kita tak lagi menyimpan dalam bentuk emas, mungkin kita menyimpan dalam bentuk lain misalnya kata.
Yang ada secup cincin rotan macam ni ha. Macam besar dia. Kalau cincin emas berapa? Gerak ni tuan. Kalau cincin emas tu besar ni, tak sampai nisab jaga. Melainkan kalau dia betul-betul yang emas tulin pure gold, tu mungkinlah. Jadi bila tak sampai nisab, maka tak wajib kita tak sampai nisab. Wahal haul sampai, nisab sampai, kita tak wajib mengeluarkan zakat. Gitu kaedah dia. Sekiranya hajul harta dalam masa setahun kemeriah kurang daripada had minima nisab yang ditetapkan, walaupun hanya sehari ataupun 1 jam, kemudian harta itu bertambah dan meningkat semula pada had nisab, maka tarikh pemilikan nisab yang sebelum itu dibatalkan. Tarikh baru perlu ditetapkan apabila kadar nisab mencapai kadar wajib zakat. Ketika itu berlaku bermula haul baru ketika cukup nisab tersebut. Apa makna tu? Apa makna statement ni? Maknanya kalau sampai ke haul tu, nisab tak sampai, terbatal haul tu sendiri. Dia kena mula baru. Bila cukup nisab je, haul pun bermula. Sampai setahun, kalau nisab dia, harta kita masih pada kadar nisab, maka wajib dikeluarkan zakat. Itu kaedah, itu statement, itu maksud dia. Boleh nampak macam saya sebut tadi lah. Macam saya sebut tadi, melainkan kalau kita sudah membuat potongan zakat berjadual, itu dan lain. Itu dah berbeza. Tapi pada akhir haul kita boleh membuat semakan semula. Buat semak boleh ya. Kita punya jumlah gaji bersih dah berubah, bertambah ke berkurang ke, kita buat semak boleh. Supaya potongan itu tidak ada yang kurang. Misalnya kata kalau tak terkurang potong ke, terlebih potong ke. Misalnya kalau terlebih potong, mungkin kita boleh niatkan sedekah. Kalau terkurang potong, jadi kita kena jujur dengan diri kita, sama ada kita mampu ataupun tidak mampu. Itu dia cerita dia. Baik, akhir sekali, kadang orang wajib bagi zakat naqdain. Apabila mukallaf wajib memiliki apabila mukallaf memiliki nisab salah satu naqdain, itu emas atau perak, ataupun lebih daripada kadar nisab tersebut, dan berlalu ke atasnya haul di setahun qamariyah dengan syarat yang terdahulu, dia wajib mengeluarkan zakat sebanyak 2.5% daripada keseluruhan harta yang cukup haul yang menjadi miliknya. 2.5%. Bukan kira kadar nisab, kira harta dia tu terkini berapa. Cukup haul setahun, berapa harta terkini dia. Kata harta terkini dia 500,000. Harta terkini dia emas perak ni bernilai 500,000. Ataupun macam kes yang ditapah tu, rumah kena pecah masuk, barang kemah hilang, punya tak semua. Ada sebahagian kecil saja yang berjaya dibawa lari oleh penjenayah. Ada lagi yang lain, rupanya campur yang hilang dengan yang tak berjaya dijumpai, harta simpanan emas ataupun barang kemas mangsa ini bernilai RM400,000. Bayang RM400,000 tu pertara mana barang kemah tu. Agak-agak gelang dia sampai ke siku bawah. Mahal lah RM400,000. Jadi dikira nisab atas RM400,000, dikira kiraan zakat atas RM400,000, bukan atas nisab lagi. Sebab dia dah lebih daripada nisab. Nisab ni kadar minimum. Dia bukan kadar minimum lagi, dah lebih daripada minimum lah. Memang jauh dah. Minimum sekarang ni saya dipahamkan antara 5 ke 6 ribu mengikut negeri-negeri emas. Bayangkanlah kalau 40 ribu, berapa banyak gram dia punya barang kemai, kilo apa. Kalau yang nisab pun 96 gram ataupun 100 gram, kan 1 gram tu dikira sebagai 6,000. Kalau 4,000, tuan-tuan balik kira dengan kalkulator, berapa sebenarnya berat barang kemas ni. Maknanya orang ni sangat-sangat kaya.
sangat kaya. Betul Allah Ta'ala ada uji kehilangan sebahagian harta. Mungkin sebab jadi begitu kerana kita tak keluar zakat. Maka Allah Ta'ala hapuskan, pertama Allah Ta'ala hapuskan keberkatan, dan yang kedua Allah Ta'ala mendatangkan musibah kepada dia. Itu dia. Jadi kita yang bekerja makan gaji ni baca-baca lah. Agak-agak kalau kita gaji bersih kita sampai ke nisab, potong lah. Dan kira dengan pembiayaan keluarga semua ada lagi lebihan. Kira lebihan tu kali dengan 12 cukup sampai ke nisab, maka keluarkanlah zakat pada kadar 2.5%. Keluarkan, tak apa, kerana kita nak barokah keberkatan dari harta tadi. Dalilnya hadis Sayyidina Ali radhiyallahu anhu disebutkan juga apa yang dinyatakan oleh surat Sayyidina Bakar radhiyallahu anhu. Pada setiap perak itu wajib 1/4 daripada 10. Ya. Pada setiap perak itu wajib 1/4 dan 1/10. Maknanya 1/40 lah. Pecahannya 1/4/40. Jadi dikira dari segi peratus 2.5%. Jadi kita kali kita kalikan. Kalikan 3,000 kali dengan 2.5%, 5,000 berapa? Kira itulah yang kita kena keluarkan zakat untuk barang emas, emas ataupun perak. Itu dia. Jadi itu dia dua tajuk yang kita telah pun bincangkan untuk tengah hari ini. InsyaAllah pada bulan kita datang kita akan masuk ke tajuk yang berikutnya, iaitu menggantikan harta zakat dengan harta lain. Muka surat 1297, menggantikan harta zakat dengan harta lain, insyaAllah izin Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi itu dia sikit sebanyak apa kita boleh kongsikan pada tengah hari ini. Mudah-mudahan ada manfaat untuk kita bersama yang kita boleh dikatakan pada lagi depan kita, melalui kita rahmati berkati Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi depan kita bersama-sama dan anak-anak kita akan bagi dunia sampai akhirat. Dan kalau ada apa-apa yang saya sampaikan dalam kuliah ini tekan saya bahasa terjemah saya kata saya bermaaf dari Allah subhanahu wa ta'ala, Nabi SAW dan dari tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Wallahu a'lam barakallahu fikum. Aqulu qawli hadza astaghfirullahi wa lakum. Aqulu qawli hadza astaghfirullahi wa lakum. Wabillahi taufiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.